Saya ialah ketua pegawai eksekutif Tips World Exchange. Lihatlah masa depan Tips Coin, di mana lebih daripada 500 ahli baharu menyertai setiap hari dan platform ini berkembang pesat. Bilangan ahli semakin meningkat apabila orang di seluruh dunia melombong shilling secara percuma setiap hari pertumbuhan. Setiap hari saya menyebarkan mesej Tuhan yang boleh menjadikan anda kaya di seluruh dunia. Rahsia untuk menjadi kaya ialah menemui platform baharu dan menjana kekayaan anda. Sebab nombor satu anda akan menjadi kaya. Untuk meraihkan pelancaran Tips Exchange, kadar pulangan yang dijangkakan ialah 1000%. Sasaran dia shilling. Orang Korea telah melombong secara percuma selama 10 tahun. Diecoin kini dipautkan dengan shilling Tips World Exchange sendiri, yang dilombong secara percuma di seluruh dunia. Shilling Tip dilombong oleh orang Korea dengan harga $200 sebulan walau bagaimanapun, ia adalah percuma untuk orang di seluruh dunia melombong. Anda menjadi kaya kami melancarkan Tips World Exchange. Kami memberi anda sekurang-kurangnya 1000% keuntungan ini adalah Tips Strategi Pemasaran World Exchange. Tips Exchange akan berkembang dengan ketara seperti Binance. Keuntungan operasi yuran transaksi Tips World Exchange ialah nilai masa depan TIPSCOIN. Sebab kedua, adakah anda tahu mata wang dunia? Nilai satu shilling ialah $7,200. Ia akan melonjak 30.000% kepada $150 pada 2025. Selepas 2026, ia akan melonjak kepada $436. Ia akan melonjak 87.000% berbanding harga semasa. Jumlah aksara alfanumerik dalam nama shilling ini ialah 10. Yayasan shilling KDIA mempunyai banyak shilling dunia. Oleh itu, shilling kita juga akan melambung. Beli shilling $1,000 KDIA. Semua orang akan menjadi kaya. Ini adalah mesej ilahi kepada anda daripada Tuhan yang anda percayai. Saya mendengar suara Tuhan dari syurga dan menyebarkannya ke seluruh dunia. Jika anda melanggan dan mendengar saya, anda boleh menjadi kaya tanpa perlu risau tentang wang. Sebab ketiga, beli sebanyak mungkin berlian. Harta anda akan bertambah 100 kali ganda. Saya kini pakar kewangan, ketua pegawai eksekutif platform Tip dan ketua pegawai eksekutif Tip Coin Foundation. Dan saya ialah CEO syarikat tersenarai KDIA Coin. Pertukaran shilling KDIA ialah DigiFinex. Sejak penyenaraian, ia telah meningkat 1,200,000% daripada $0.01 kepada $80 dan kini berada pada paras terendah $0.00001. 80.000.000 shilling akan hilang tidak lama lagi. Lihat volume tinggi pada harga terendah. Kelantangan pada carta tidak boleh ditipu. Bagaimana jika kita memecahkan harga tinggi dalam analisis teknikal? Dari $100 hingga $80 juta, anda adalah wira keajaiban. Mimpikan keajaiban. Tips platform Kia Coin telah pun membeli dan memulihkan 99% bekalan yang beredar daripada yayasan. Jumlah dagangan yang belum pulih hanyalah 1% daripada jumlah volume dagangan. Yayasan telah membeli 99% daripada bekalan yang beredar dan menawarkan anda peluang untuk menjadi kaya. $0.00001 ialah harga terendah yang tidak boleh jatuh lagi. Beli KDIA Coin pada harga terendah di bursa DigiFinex. Sebab keempat, tips ini ialah nilai masa hadapan platform. Tips perlombongan shilling percuma ialah satu setiap hari. Walau bagaimanapun,
Terdapat banyak cara untuk memiliki tips koin. Anda boleh memiliki banyak shilling tips dengan membeli 1% daripada bekalan beredar shilling Kia pada harga yang sangat rendah dan menukarnya dengan shilling tips. Platform tips diwujudkan untuk membina rangkaian media sosial global untuk membantu semua orang miskin di Asia Tenggara yang kelaparan dan tidak mampu untuk makan walaupun $1 sehari. Apabila internet dicipta, pengendali platform mengeksploitasi tenaga kerja anda dan tidak membayar anda. Dunia platform Web 3 yang mengembalikan keuntungan kepada penyumbang platform telah tiba. TIPSWEB3.com meneruskan etika perniagaan untuk berkembang bersama-sama dengan semua peserta di seluruh dunia yang membantu syarikat berkembang. Dan secara semula jadi mengagihkan sebahagian daripada semua keuntungan yang dijana semasa syarikat berkembang kepada pelbagai peserta. Sebab kelima, adakah anda tahu nilai masa depan platform anda? Nilai masa depan 200 juta pelanggan Twitter yang diperoleh oleh Elon Musk ialah $2,500 sesaham. Lombong shilling tips setiap minggu di platform tips. Jika skala tips seperti Twitter, nilai satu shilling tips harian percuma ialah $2,500. Selain itu, jika tips berskala seperti Twitter, anda akan menjana hasil iklan setiap hari dan itulah wang anda. Jika anda tidak mempunyai Bitcoin, cipta mata wang anda sendiri sekarang di tipsweb3.com. Orang yang mencipta ini adalah orang Korea bernama Cha Guan-seong. Cinta boleh mengubah dunia. Dia mencipta satu-satunya cara untuk membebaskan diri daripada belenggu kemiskinan. Apakah berita Bitcoin terkini hari ini? Situasi pasaran Bitcoin saya akan betul-betul. Saya membelinya pada 2023 dengan harga $14,500 dan telah memegangnya sejak itu. Bitcoin berada dalam pasaran lembu. Ini adalah analisis Bitcoin ke-67 hari ini. Ramalan saya bahawa ia akan melonjak daripada $61,000 kepada $67,000 tidak pernah salah. Ia akan mencecah $70,000 dalam beberapa hari pada 20 Julai. Dan ramalan saya ialah ia akan melonjak kepada $69,777 dan kemudian jatuh tepat. Hari ini, 3 Ogos, ia akan menjadi $63,400. Dan hari ini dan esok ia akan turun kepada tepat $48,300. Ramalan saya adalah betul. Pasaran beruang belum berakhir. Tipsweb3.com menggunakan peraturan yang adil dan saksama kepada semua orang di seluruh dunia. Ia menyediakan peluang yang sama rata untuk kaya dan miskin. Kini anda boleh menjadi kaya dalam dunia blockchain. Menjadi kaya dalam sekelip mata.